Assalamualaikum. Okay, you all pun tahu sis ada batuk dengan sesama kan. Okay, ni actually sis nak beritahu tips tu. Kalau let's say you nak minum tea pun boleh, minum teh O. Tapi sis tak letak gula, sis letak tadi madu and then lemon. Sebab batuk, ada batuk, teruk batuk kan. Sakit tekak tu, kata-kata tu. Lepas tu kalau let's say tak nak minum tea pun tak apa, you boleh letak dalam air biasa, air kosong ke air putih, tapi minum suam je, minum air sejuk. So actually lemon, this one actually malam tadi sis minum dengan air biasa. Sis minum semalam dengan air biasa je, air putih tu memang alhamdulillah lah malam tadi sebelum tidur. And then pagi tadi memang hilang sikit, ada rasa gatal sikit tekak tu. Memang batuk, ada semua flu, biasalah balik-balik pada holiday kan. Kita makan banyak, hari panas, kurang minum air. Sebab tu yang ini kalau you try to amalkan, this is actually very good. Okay, try.